Chest tu, so, kita boleh jual. Tu boleh untung balik. Untung balik. Ya, aku pergi tanda jap. Enggak pilih mission satu. Aku pilih mission lah. Korang tengah main ke? Warhammer ni? Bukan. Aku kata kalau nak join, boleh je main sekali. Lepas kalau tak nak join, pasal movie. Tapi jangan tengok movie sepuluh jalan. Dia tengah baru nak sedih, keluar air mata. Hilang. Member trauma. Ada orang tu, terkasih tengah nak mamak sedih, pok. Saya pergi dulu. Kalau down download game ni tak penuh ke? Macam ada Counter Strike, ada CS. Tengok ni. Kat my PC tu, this PC tengok memory tinggal lagi berapa. Tengok cukup space ke tak? Letup. Kalau space banyak lagi kan. Okay. Aku ada chest yang sebelum ni. Sekejap aku buka je. Buka. Mula-mula add to cart eh. Add to cart bagi lah. Check out lah. Tu check out. Tu beli. Tu download. Ayah! Let me guess. You used to think you were indecisive, but you ain't sure. Play 3 monster. Okay. Good. Okay, aku tak sia-sia tu. Aku simpan kotak. Aku bawa banyak. Sebab kau tukar orang, kau buka, kau dapat weapon orang lain punya yang tu. Betul lah tu. Kalau kau nak main dwarf, kau ada kotak tu, boleh lah dapat. Tapi jangan buka banyak sangat. Aku tinggal lagi 2. Sebab kau level rendah lagi, kau perlu level 1. Buka semua CC. Aku nak tunggu last kali nanti kena buka. Boleh lah. Vamos! Ya, buka daily tu, kutip daily tu. Ada daily reward. Daily reward. Ada kedai. Amon na. Many times before. So many times. I'm not part of the tree. I'm part of the forest. Tu jalan. Asal cara nak download? Ha? Tu kan library. Nak download. Kan library tu. Library tu install lah. Kau dah beli kan? Dah beli dah. Haa, tukar library. Dekat library pun tu. Ada nama game tu. Tekan install je. Haa, sekejap lah buat screen share kejap. Boleh. Dah start game. Ya. Boleh je. There's a warpstone bell up on Helmgard's walls. And that's not good for anyone. It's even giving the myth like great for everyone. Of a headache fit to crack stone. Betul lah. Jom tengok di PC tu. Jom pergi kat file bawah tu. File bawah gambar bentuk file tu. Oh ni. Tengok ada space. Betul dekat tu di PC tu. Belah kiri. Tekan di PC. Left side. Oh banyak lagi. Banyak lagi. Boleh lah. Ada lagi dalam 390. Apa tu? 300 apa pun dah. 309. 19. Boleh lagi. Boleh install lagi. Boleh lagi. Boleh. 60 gig banyak ke sikit? Banyak kan? Tapi okey. Banyak ke? Tapi kalau ada 300 boleh lagi. 300. Takut apa? Haiya. SPC ni ke 319 ke? Yang ada sekarang game ni 60 ke? 60. 390 daripada 476. Mana free tu 300 lebih lah. Dah setekan ni. Habis ya, Aina download CS mana tu? Kau tak ingat lah. Orang download bagi je. Dah tu DVD kau macam mana download? Ada kawan-kawan. Ada kawan-kawan. Aina ada boyfriend. Sekarang Aina dah ada. Boyfriend tolong download. Faham lah tu. Ni tekan apa? Masa create desktop shortcut. Tu tayar. Ha? Nanti. Semak nanti. Kat dah desktop bawa banyak app. Tak manage shortcut.
Tak payah ikut. Kalau kalau lain gitu semak, tak nak benda tu ada semak kat kat desktop kita. Tahu ke desktop mana kan? Tak tahu, tapi start menu ni. Tak payah. Kalau nak main game ni just buka Steam eh. Kau buka Steam je. Aduh. Kasih install. Kasih install. Tentu nanti boleh lah. Ini ada ini. Heal. Ke bawah. Agreement ni accept. Accept. Okay. Accept. Tu accept ni. Tengok lah. Macam tu. Takutkan silap. Tak betul. Tak ikut cakap dia gang dia datang. Macam lah kau. Lama ke? Download. Tengok lah. Kau tengok kau punya speed lah. Tunggu tak tahu. Internet laju cepat sikit. Enak internet berapa? Siapa bayar internet rumah? Mak. So, boleh je check speed. Boleh je kat internet dan Google lah. Kat Chrome, test. Kat Chrome. Kat Chrome tu. Kat boleh pergi speed test. Speed test je? Haa. Kat boleh speed test. Kat tu ada. Kat tu? Mana ni? Atas sekali, Okla. Jepang. Ui, bap! Rasa? Mas! Kat atas. Aku kena kotak, tolong. Go. Ramai je. Weh, aku kena kotak, tolong. Ya, aku tahu, aku tahu. Bila? Wah, aku kena paling. Kotak jalan. Okay, dah tunggu dia. Tutup dia. Kau tutup jalan aku kat dalam ni gila. Ayalah. Masuk. Tutup jalan. Jangan datang. Datang dia. Tutup. Not me, man. Nampak tu speed test tadi kan? Haa, nampak. Dah close lah. Dah berapa? Dapat macam 100 tadi download. Oh, 100 kan? Okey lah. Sebab tengah download ni kan? Tunggu tengah part download nanti check balik. Biar tu okey lah. Butuh. Power gila pun! Sementara tu pasal movie. Ada Netflix tak? Kau download pasal movie ni. Kau butuh tu. Netflix dekat TV. Kat TV? TV tak ada. Haa, ni ada heal ni, ada. Kami dulu kan? Ya, kau tak ada. Haa, ambil kau lah. Boleh, kau ada heal kan? Kau pakai heal semua dapat? Mana ada? Ni karakter lain. Oh, karakter lain. Karakter lain. Ni, bye. Kau nak? Ambil. Dah lah. Sekejap. Nak tengok movie je jap. Aku pasang sebelah screen sebelah jap. Kau pasang lah kau. Wih! Pantai kau. Protect me! Betul, tengah lawan. Emo. Apa tu? Apa tu? Madran. Waduh. Ada bunyi apa? Tu. Alah. Marah-marah apa Leon? Ha? Marah-marah apa? Marah apa? Bila marah? Bila suruh kau marah hari? Ha? Bila masa marah? Okey. Sebelum kau masuk Discord ada minum ke bukan nak? Ya doh. Ni pernah mabuk eh? Belum. Ijan tak buat mabuk. Aduh. Nah, jadi jangan ni ya, Discord tak? Dia. Apa ada? Hari ni tak ada lagi. Tak ada. Malam ada. Malam tak ada. Dia kat stream. Ye, ada datang. Waduh. Malam ada. Alah, apa nak pasang tengok movie? Apa? Dia suruh update payment dulu. Update payment butuh. Tak, bulan ni aku nak suruh awet aku bayarkan. Aku yang bayar, letih juga. Kongsi-kongsi lah. Kongsi-kongsi. Kongsi-kongsi.
Usah. Ni main apa? Veteran ke biasa? Veteran. Panggil apa lain? Oh, minta. Kan nak beli lah. Sekarang ni lebih. Oh, dah beli. Oh, streamer, Leon. Streamer. Kat tiktok je. Tak nak. Tak nak. Ush. Abe. Abel lah dia punya arti. Arti dia mengarut lah. Dia kena level up. Level up. Dia boleh dia. Tukar-tukar dia punya arti. Kan kau level up dia. Tukar rank. Rank dia naik. Banyak oh. Aku semua angkat sini ke? Mana kau? Dan ni. Satu eh. Banyak. Ramai. Tak berjadi. Tak, aku tak nak pergi ni. Banyak bang. Ya, buka aku miskin. Ramai bong. So jalan lu. Ya, ni ramai. Ramai. Oi, ada ni. Cok. Jangan kena ni tornado. Aku rasa boleh jalan jadi. Warhammer ni eh? Warhammer. Limited tu. Permintaan. Eh? Apa ni hotdog dia di belakang botol? Kau dah bangun ke aku beritahu? Us. Ya, check movie ya. Dia boleh reload. Reload lo. Mana? Oh ni. Jalan ke depan. Oh ni ada hit. Heal baby. Minum. Lega. Kena tengok Conjuring ya malam ni ya? Conjuring yang baru. Baik. Yang aku tak tengok lagi nombor 3. Dah, revive dah kau. Dia Devil Map jap. Cerita apa tu? Yang kita apa? Ya. Apa tu? Apa tu? Yang macam rasa zona hitam tu apa? Ha? Panggil apa eh? Dia pakai seluar hitam. Light. Bukan seluar hitam. Benar. Kau ni hitam. Benar. Benar yang baru tu. Belum HD lagi aku rasa. Belum HD. Tak HD lagi. The cap lagi. Boleh nak tengok tapi gambar nanti ada orang berjalan lah. Orang makan popcorn lah. Woi, belakang aku ada orang. Apalah. Try to blow. Itu blow. You blow, he blow. He blow. Wish, ada ni. Mati dah ni. Oh, doh. Yang tu tak HD lagi. Siapa ni? Anna. Itu, yalah. Camp. Baru camp. Masih camp ni kira. Tunggu HD okey lah. Orang rakam kat. Pergi ke wayang tengok rakam. Rakam free ni tak ni. Ni lah. Kena dengan. Ya. Berapa ni lah. Mari kiri lah. Jangan gerak. Ni dia. Tikam aku ni dia tadi. Aku hingga bukan nak tikam kau. Same cause. Yes, of course. Ya, aku pasang movie kat sebelah. Kalau saya sangkut tu tak apa lah. Aku main game kan. Aku lagi lah kalau takut kan. Alah, time ni lah ada orang. Ni, ada biru. Ramai. Ya, ada orang komen. Bang ni, kira sakwe surfer kan? Haa.
Ada orang komen dan live. Tahu tak, tadi aku tengah main Suicide Squad, ada orang komen. Tak boleh tu. Ini game Clash of Clans. Clash Royale. Temperat lah. Tepuk kepala dia. Woi. Woi, siapa yang akan kerasap? No. No, nak mati. No. Lari lo, lari lo. Jangan tepi, aku heal kau. Siapa yang kat belakang? So, ada machine gun. Ada machine gun. Dah lah. Pang dia dulu. Mana machine gun? Woi, ni besar. Tonton jalan. Tak jadi. Ui. Wow. Kerasnya. Waduh. Mati dah pun. Island. Terang kat sana. Mati kena rotok. Waduh, ini orang besar lah ni. Bunuh dia. Orang besar mesin kan dia semak tu. Ayolah memang. Aku yang kena tarik tadi. Okay, okay, okay. Up, up, up. Sigma. Sigma male, boy. Eh, dia bawa potion. Bawa potion? Bunuh lah dia. Ambil potion. Okay. Siapa ni, Lan? Penjuring. Penjuring? Penjuring. Eh, nak takut eh? Alah, apa ni yang mesti sangkut? Takut eh, Ana? Takut. Aduh, takut. Tak pegang tangan pula kan? Oh, ni ada ammo. Ada ammo. Besar eh, tikus ni. Tikus besar. Tikus. Ni nombor 3. Kau nak tengok nombor 3? Aku tak tengok lagi dah. Rasa aku tengok pasal tengah 2 kan, Len. Ya. Ni nombor 3. Dengan Len kan. Nombor 2 yang perempuan tu kan? Balak. Oh. Oh ini. Tempat ni. Tempat ni payah. Tak ada dengar bunyi game kan? Tak ada. Ha? Tak ada, tak ada. Mari heal. Mana mana mana? Mana mana? Kat lantai tu. Dah biar. Usma. Ni diri kata. Ni diri kata. Selamat. Tutup jalan. Oi, mesra. Kuat kepala kau. Itu gimana lagi? Nak pecahkan ni? Tak. Framing bell. Nak lepang bell. Potong yang tepi. Apa yang ada chain ni? Apa chain ni? Yang kat tepi. Oh, semua belah kena pergi kan? Kena potong semua dia. Kalau duduk dalam hati aku, kau invisible lah macam tu. Tak ada kot. Tak nampak aku bisa. Tak nampak. Dah 2 down. Potong semua. Depan lagi ada. Ni anak dia. Ini budak mana pula? Ini dia? Okay. Tak tahu. So anak dia, anak yang main story tu perempuan. Sakit. Oh, okay. Perempuan kan? Perempuan. Dah, dah bawa kan. Mana? Mana skip? Wuih, bos. Okay, dia. Tutup ni jalan. Hahaha. Aku tak ready lah, bos. Siapa lah. Kau ingat aku ni. Kejarlah salah, jangan kejar aku. Hebat dia. Hebat dia. Wish. Bunyi pintu dia kuat lah sial. Alah. Tak sangkut lah tengok. Paling bom.
Tak sampai. Ini datang aku, datang aku. Bawa dia ke sini. Itu lah. Tunggu dia punya biru apa-apa. Oh ya, begitu. Aku jatuh dah. Nak tolong dia. Oi. Wala lagi ni. Kau bukan ah. Dekat sini. Oi. Mekanik. Bawa ni. Tembak ni. Eh, dia naik pula. Jalan, datang sini lagi. Oh, jap. Alamak. Alamak lah. Ni, kau datang, kau datang. Kap ni, baby, baby. Baby, baby, baby. Okay. Baik, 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 baik. Sini, sini, sini. Baling lah, baling lah, baling lah. Pak, tiba. Aku tak ada peluru. Ah, putuh. Oi, bab. Yun, Yun. Pak, ya? Masa keluar darah? Pak, lepas. Pak, iya. Eh, tiba. Bawah. Kita jaga. Hello people. Kita open. Wih, kenapa dia? Alah. Cukup, I know try pasang saya takkan, I know lah kan. Azran. Azran tak ada minat pula cerita tu. Azran dah tidur dengan aku. Ya, tunggu dia. Dia briefing. Allah, hai. Apa jadi? Jap. Alah, sangkut lah. Tengok website tu bodoh tu. Bukan kau tengah download Suicide Squad sekali. Lepas tu main game, lepas tu stream. Betul ke? Hei, legau. Kalau nak lepas ni terbenti main game tengok. Kalau nak. Tak boleh. Oh, nak tengok. Sangkut je. Kalau main. Yelah, kau bukan tengah download gitu. Screaming Bale. Kita tengok mulut dia berbuih. Mission complete. Level 5. Mantap. Push. Triple dash. Wish. Oh Allah, sampai kepala. Allah ha. Time ni lah aku buat low resolution kan. Bodoh lah nampak kan. Sampai kepala Pedri tu. Eh, aku banyak ke buat kerja mili apa semua kan. Damage paling tinggi tu antara orang. Mana? Mana nak nyimbang? Damage tu monster. Tak hijau pun. Good evening. Don't suppose you've seen Katrin about? Damage master.
biru. Nice lah. Okay, dapat weapon apa ni? Oh, yep. Oh, naik. Yep. Lombo, lombo. Eh, apa ni? Oh, boleh buat. Not working. Oh, main badan dia. Put step. Sampai saya sini ya lah. Okay, itulah. Moonbow. Alamak, apalah. Website ni, website ni kalau malam memang bodoh nak mampus. Tak tahulah nak tengok apa. Bukan, aku terpause dah. Kamu ingat? Cheap tu kalau nak tengok saya sangkut. Macam aku tak bayar wifi. Oh, unify tak apa-apa, unify je. Jadi pasal kau unify pula kan. Apa? Tak tahu pula yang kena. You tak you. Download baru 37%. Tak apa. Game tu memang besar. Faham. Game tu besar, besar. Oh. Faham. Yep, kita buka kat website sini. Kita tengok dulu. Man, cuba dulu. Melee strike. Temporary. Ya, aku dapat minigun lah. Ayah. Baguslah. Mungkin tak dapat. Mili killing blur straw. Oh. Macam not bad. Oh, boleh pakai minigun kan? Bukan minigun, bentuk macam minigun. Bentuk macam minigun. Tapi dia minigun ke tak? Tak tahu lah. Chop. This deity is your part of our wicked. Why should I not do the same? Tu lah tu kalau main tu. Tengok cerita apa tu main pause. Hey. Pause. I don't like it, man. I don't like it. It's better killing someone. Nampak kan? Ya. Tengok. Nampak. Bos tukar ke dua. Oh, ya pistol. Nah. Sangkut juga lah. Tak tahu website mana. Cuma kau recommend sikit cerita untuk ni. Mana aku tahu. Baik. Ha. Komen sikit. Komen. Ya, friendly entah link tak ada. Check. F movie tak boleh. F movie ni kira sama dengan F movie kan. Alphatron.tv. Alpha. Alpha Giga Chat. Itu Sigma Mail. Alpha. Sigma. Alphatron. Apa lah jadi Ultraman lah kan. Aggression link. Nothing really. Member payung link ke? Well, every now and then Athelor and Antonia fight. Alah, tak lepas. Tak boleh buka. Kena VPN ke apa ni? Kau punya benda selalu. Itulah.
Kau punya benda lalu tak lepas. Why? Ha, tell me why. Illusion. Tak nak illusion. Guna skin baju. Tadi skin baju lah. Make up your mind, would you? Make up your mind, would you? Make up your mind. Don't be dumb, dumb. Like a gum, gum. Mantap. Sangkut-sangkut lah. Siapa tengok, tengok. Kalau ada. Hilang terus. Hilang terus. Aku dah give up lah. Tengok movie ni. Kan yang cakap nak tengok. Aku, Netflix payah sangat nak ni. Apa mungkin ada Conjuring 3. Baik, asal ada dah Netflix. Eh, kita aku buat payment dulu lah. Layan lah aku ni. Aku buat web apa lama. Wish, no. Ada skin untuk enemy. Tak macam. Oh yeah, tu oh, betul lah yang versus. Betul, ada skin untuk enemy ya. Memang terang-terang lah kau yang enemy orang kan. Kau pakai skin tu. Terang-terang lepas tau dah. Kosmetik. Tak ada. Ini semua weapon je. Ayah. On chain. Ini nak pakai apa? Untuk beli ni ya. So, nak sambung main ke tak? Sambung lah. Aku tengah cute my weapon aku je. Ya, aku tengah pilih character. Tukar. Tukar pula. Ya, mana tukar? Tukar lah. Ya, dah. Pilih lah. Apa ni? Aduh. Ding. Ding. Yup. Tama main aero lah. Main ni dah. Eh, main ni. Aku dah kat sini lah. Ya. Accept dah. Jom. Lan tak SAE. Ha? Dah lah. Kau punya tak ada tanda hijau lagi tik kat atas. Okey dah. Jom. Masa lambat. Mana aku tahu. What if a skill issue. Trapped in Fort Braxenbrucker. Mayflies. Or it shouldn't be. But if I don't have you to cool, Lunar will try that reverse psychology of his again. And the poor man looks so pathetic that I'll start laughing at him. Hello. Again. Lupa buka. Aku tak buka. It ain't me. Hey, kali ni pistol pula. Dua. Dua bullet eh. Ya, daripada tadi kan. Boom. Hashnayer. I'm bringing the gun. Por favor, defend the tribe. Siapa tu menyokan? Ocean. You were lucky to hit him at all meets.
Dering. Dering. Ini pusing beli. Oh ya, assassin. Jalan-jalan cari makan. Uy, tapi balik. Uy, mari join. Bos ini. Nah, adalah tapi dia orang besar. Habis. Lanjut lah, jangan download. Oh, member dah beli ya? Wow. Entah. Wow, member mau beli. Boleh main nombor orang ke? Tak tahu. Huh? Ini boleh main berapa orang? Aku tak tahu. Berapa orang tu? Aduh. Apa kan kau main dah masuk sekali kan? Aku jauh. Boleh. Ya, bila yang main tu aku untuk tengok kau main ni. Aduh, nak main. Game ni boleh main berapa orang? Aku tak tahu. Ini apa? Lan? Sel spin. Teng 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 teng. Tengok sambung cerita kita ni. Sel spin aku tengok. Komen Leon ni sel spin. Aku dah share kan. Member live sekarang TikTok kan. Jangan tak follow member TikTok kan. Adalah follow. Tak ada apa tak. Aku buat tak member Leon kena apa? Kena one shot meninggal. Mana ada? Bukan game ni. Oh, yang tu. Ha, kau kena belajar dengan Wukong aku, Leon. Kau cuba main tu. Tak lepas kau. Tunggu telefon ni lah. Tengah online nak beli telefon. Nak beli telefon. Kena lompat eh. Maaf pun kau. Kena nak beli telefon. Ah, apa? Apa? iPhone. Apa ni? Apa jadi? Nak pegang kanan. Oh, rotok. Eh, mana ni? Lan. Kalau kau nak main game dengan tenang Lan, itu dah saya ni Lan. Betul lah tu. Patut bagi kad bank sekali kan? Tak bank. Kad bank, lalu bagi lah Lan. Tak bagi kad bank, bagi TikTok aku ada lah Lan. Settle. Haa, kita shop. Settle. Apa yang Shopee tu? Shopee dia tak settle ni. Lepas kau. Aku kena tolak sampai ke sini. Bagaimana? Aku kena tolak. Ah. Si tarik tu. Jalan. Lagi 15 minit aku boleh join korang. Oh. Laju. Boleh, bagus. Altikas. 12 minit katanya. Bagus. Aku ngantuk ni. Tengok kau main ni mana ni. Ngantuk pula. 15 minit lagi, tidur dah. Kalau aku ngantuk kan, dia auto shutdown. Auto shutdown. Yalah, umur dah tua sebenarnya dia. Dia lepas atas 30 nanti umur aku tahu dia. Auto shutdown lah tu. Dah bawah 30 dah okey, tahan ni. Dah atas 30 ni. Aku pun sekarang ikut dengan ngantuk gila babi dah ni. Sebab. I have the force. Lepak dengan Ijen tu Leon. Dekat ni. Dekat kedai harap. Babi kedai harap. Kedai harap. Bodoh ya. Pakai skill ni. Bodoh tu. F-movie ke apa semua sama bagi aku. Okay. Ni ID Alex kan? Lupa lah. Yang ID Alex. ID Alex tu kau bagi link kat aku. Kau cakap tu tak guna. Ya, aku pergi naik. Revive kah? Jangan mati, bye. Jangan revive. Aku kat tengah revive.
main kau. Ya dah. Kena rebound kau. Jom, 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 turun lawan bos ni. Jom. Kena pay dah. Kenapa dia rasuk? Main cerita ni starting-starting tu main rasuk-rasuk pun cerita ni. Bila babi je. Uff. Gila, bye. Dah, Ben. Alright. Okay, bye. Wih, ada bos. Ada, memang ada. Tadi nak tolong kau tadi. Zakit je. Main-main kau. Mana tu Kailan? Kau diam. Tak tahu tu Kailan. Macam ni. Jajak. Hidup dekat sangai. Mana Pai? Aduh. You got it too. Oi. Jangan kau mati dah tu. Pukul lagi sikit. Oi. Kayak bodoh. Apa benda yang kata? He's just 8 years old, David Gillen. Oh, baru starting dah macam ni ya. Kalau gitu aku hantar aku kat lini yang kau bagi kau. Try no. Oh no eh. Eh tu bang ni bu. Aku punya skill. Aku punya skill tu. Tondok dia, tondok dia. Aku pun dengan layan performance kan. Performance apa? Yang kartun. Kartun. Bukan kartun yang apa ni baru tahun ni movie. Ni Indon besar tete Indon. Itu ya Dylan. Tu aku tak boleh pakai. Pakai barang free. Cuba ada sepuluh orang dia jenis dia tak faham bahasa English. Kau jenis tak faham bahasa English je. Hmm? Itu pakai Ijan bagi aku. Aku layan je lah. Ijan memang kepala dia, dia English dia tak pandai. Sebab dia dia beritahu aku sendiri dia, dia tak pandai English. Apa yang ada aku redor lah. Jadi dapat kita tengok semua. Mana lah? Oh jauh je. Sekejap. Hilang dah lah. Oh tinggalkan aku lagi. Sekejap 8 minit lah tadi. 7 minit setengah. Alah, dah jauh tu. Dia boleh main pakai controller ni kan? Ya, kau pakai keyboard tak? Tak duduk pun boleh. Nak sampai ni suka pakai pakai yang ni. Controller, dia pakai controller. Wah, lembang. Ni, starting cerita dia macam ni ke tak kan? Siapa? Ni ada hit. Penjuring. Orang besar, orang besar. Badan ni. Lekuk-lekuk. Ada sorto. Sorto. Nature. Awas. Eh, ramai ya. Aku dah nyawa tadi eh. Invisible lah. Mayo. Toto. Ah, sini aku penuh dengan darah. Wow. How will start your heart? Oh, apa jadi? Oh, aku pun get start dah. Bos. Eh, ya ya ya. Sini kau. Are, dah. Gerak-gerak-gerak. Ni ada hit. Ada tak apa, aku ambil.
gerak-gerak. Cok-cok-cok-cok. Tunggu gimana dah di depan. Coba di hit. Ya di hit. Lagi pot je. Apa bunyi ni? Send the git. Mana git? Kali ni lancar smoke kita. Tapi subtitle yelah janji ada. Jangan komplain ya Lan. Tengok dia ni dia. Jangan komplain. Lan ni banyak komplain. Kalau tak best. Ya sekalian. Macam lah kalau tak kenal. Timpak. Cannon. Aduh. Habis. Baru start nak ke habis lah. Habis cikiri. 8 tahun yang lepas. Wow. Wih, aduh ye. Tembak lagi, tembak lagi. Tembak, tembak. Belakang ada. Ni, coba nak tembak, nak tembak. Tembak, tembak. Tembak ya, tembak ya, tembak ya. Eh, habis ke? Tak, baru start. Baru start. Habis. Tembak lagi, tembak lagi. Tembak lagi, bau. Payah. Load the cannon. Cannonball. Mana yang jauh ni? Ya, baik. Cannonball. Ramai lah bang. Ini tak bunyi apa tu? Oh. Ini Azra bunyi mai. Hehehe. Dah sampai eh. Ini nombol. Yeah, jatuh mampu kan. Dah nak pergi ni. Ini apa? Tentu ada romet. Itu apa? Pantang. Kena ball ke sana tu. Pergi ambil kena ball. Yelah. Kena tengah pergi. Dah ambil. Bodoh apa ni? Ada cerita ke? Hmm? Ya, hantu ke? Boss touch me kan? On my way, on my way. Aduh. Mulai, mulai. Yeah, 75%. Oh, yang ada 75%. Tetap. Nih. Payah. Tembak. Tembak kanan. Break the scene. Bawa eh. Nama no. Bawa eh. Betul lah. Bawa ni. Heal dulu. Oh. Lari-lari.
Boleh dah habis lah. Sampai dah. Jalan. Tu jalan. Ayolah bang. Torios. Adik dia yang kena gasuk tu kan. Apa? Hey. Benda tiba benda tu gerak. Oh, special kill lah aku paling tinggi lah. Bila? Silap tengok. Karya sikit je tu je. 24 kau orang level berapa? Sama lah, aku tak jauh dengan kau pun. Aku 6 eh. Kau tak jauh dengan kau. Aku pun pakai yang baru kan. A fine day, as long as you avert your eyes from Helmgarn. Ada jello. Gleam. I'm got. Kenapa? Oh, cari nenek. Haa, tu lah. Terkejut aku. Tiba-tiba orang nenek tu nak cium dia. Kis-kis. Puan. Lari kau. Boleh ni aku ambil yang hilang macam semalam. Yang kereta ni. Boleh ni. Kau ambil sekali tu lah. Bila kau heal dapat sekali aku. Aku lempang dapat temporary. Thank you. Itu untuk kau seorang? Yalah. Nak hidup. Nak thank you. Baru boleh hidup lama. Asu. Ni sampai. Hai. Itu pai dah leh. Mana pai? Pai. Mana bayi lang? Dia tunggu Endah sekejap. Dia tunggu tu. Why ask me? I don't know out about magic and elgy goddesses. Aye, but you do make a lot of mistakes. And this, if nowhere else, I'd value your counsel. Very wise. Hang on, what was that? Strike against poison.
Melee attack apply poison, then you damage. Okay. Nenek tu ada lagi belakang dia. Wui. Mana kena dia? Dia punya chainsaw. Mana tu? Ya. Ya, apa makcik? Nak kena tombok. Right? One, consuming radiant power and critical target. Black went up. Critical strike apply black went up to enemy near target. Yes. Pai, oh pai. Mana hilang dah pai? Mana selama 8 bulan dia pingsan? Mau bangun? Mana pai eh? Tak tahu. Kau nak start 2 lah. Mana pai? Oi Jen. Hello Jen. I can try, but I make no promises he'll listen. He's as stubborn as Barden. Mana pai? Hai, ni apa ni? Plan kerja ke naik esok? Hmm? Plan kerja ke esok? Kenapa? Masuk kerja ke apa? Tahu. Biasa pukul 8 lah. Pukul 8, pukul 9 lagi tu. Tapi balik awal lah. So, akan kerja sendiri kan. Kerja kontraktor. Baik sini lah. Oh ya Allah. Cerita ni banyak buat. Buat orang lemah jantung. Summon the woman tag. Oh. Oh, nak main apa-apa esok? Dia anak kecil lah. Anak kecil lah. Hey. Tapi malam tu tak ada buat apa. Kau kalau nak main apa-apa boleh ya. Memang dah malam. Us. Mana ni pai ni? Hilang dah pai. Pai oh pai. So, an old alliance between Loren and Bretonnia, eh? Have you told Kruber the rest? Of course not. He's so happy in his ignorance. What's the harm? The harm? Every summer that king of yours treats Bretonnia as his own private hunting ground. Two legs or four. MP ni siapa? That, Barden, is Sigmarite propaganda. Honestly, I'm ashamed of you. Apa? Kasihan back. Aduh, kau nak main game lagi? Dekat lobby. Ha. Kat lobby eh? Kau eh? Mana kau? Aku message kat general. General. Oh, if ni general aku ni. Ha? Ha, aku tak beli ni.
Litik kamu tu. Jadi zombie ya bu. So, let me get this straight. You're not part tree. For the last time, no. But you're not flesh and blood. Not in any way you'd understand. So what a crunk are you? Dia bunuh girlfriend dia sekalian pacik tu. I don't know. Dia kena rasuk ke sah? Dia nampak macam benda lain. Kawan dia ke apa? Haa, kawan kerja dia. The world is so different now. I no longer hear the weave. I feel it. Pulsing where my heart used to be. You had a heart! Want me to show you yours? A 30 could have it for a snack. Why? One. Four. Wait. Yang tak kerja ke? Ha? Yang ya ke tak kerja, tak cahaya lah. Yalah. Percaya. Dia kalau Anna nak tahu dia kerja ke tak, Anna teman dia sampai pukul 7 pagi esok. Apa asal play movie kan esok. Masuk kerja esok tidur je lah. Yang si Leon ni memang ke katil dia. Eh, lain macam kau. Betul lah kan, kau ke katil kau, yang Anna pergi ke kerja. Push. Hai. Not. Let's start. Let's go. Ya, lagi 1%. Don't worry about you, Corinian. All right. What I know of the Kithorai isn't encouraging. Ah, all is as it should be. Hikarchi grants me the power. Atharty the world to see used. Isha's memory brings me to the weave and Lilia's love to the light. And the more I hag, keeps the balance. Eh, dah boleh main. Dah boleh. Oh. Bukan. Kerja apa nak? Ha? Kau kerja apa? Kau assistant. Oh. Kambai baru kau kerja 2 hari. Yelah. Jadi lo. Kena accounting eh. Cari Anna lah tu. Account tak balance, tak apalah. Account tak balance eh. Nak join sama Ivy main judi dengan Ejen. Kita main poker tu. Main poker. Sampai tengah malam kan. Tunggu yang naik. Aku tak OV aku punya download lambat je kan. Entah. Memang lah. Kata 1000 FPS. 500? Haa 500 FPS. FPS ke MBPS? Kan FPS kan? Naik benda kan? MBPS? Kau dengar apa tadi? FPS. Ni apa mandi sini?
Bener sih ya. You still don't understand, do you? Nara apa soal? I am what I always was, only more so. I am myself, unbounded by the whims of meat. Stop. You are wicked. I am free. If that apple is still strung on the flame, we shall see which of us survives it. Ni apa hardware detected ni apa? Oh, yang tu. Ya, ya, ya. Your PC meets the minimum requirement. Tak kisah. Tak kisah. Dekat okey je lah. Okey je. Yup. Setting kau tak boleh high sangat aku rasa. Apa? Kalau nanti kalau apa-apa nak tahu duk, ada start problem, laptop end nak terbang sikit. Tu kipas dah start laju tu. Ya, ya, ya. Eh, tengok. Ni tekan setting tak ini dia punya untuk launcher je. Kau tekan setting dia bawah play tu ada setting. Dia letak high. Letak medium lah. Boleh lah letak medium. Quality dia ke atas. Letak medium lah ni. Satu yang win screen window tu kalau tak full screen lah. Yang window ni tekan full screen lah. Okey apa boleh dah kot. Okey dah. Accept. Okey. Play. Dah boleh dah. Dah boleh. Pum. Siapa main shotgun? Kau main shotgun. No. Tuk tau. Pokok aku. Mana tu payah dekat sana ke? Oh, dia ikut stair belah tu kan. Tak lupa, aku dah try banyak kali ya lompat ke bengau. Why should I not think thee the same? Believe what you will and chance the consequences. I am beyond such concerns. Then you admit to thine own damnation. My eyes are open as never before. I suggest you leave it at that. Crystal? Start game. Start game? Yo. Boleh je lah. Kan naik 2.5 pun boleh lah cerah sikit. Boleh lah cerah sikit. Main 3 baru cerah terus. Ya aku 2.5 je dulu ni cerah empang gelap. Kau pakai headphone ke speaker? Dia headphone. Tekan headphone lah. Sana confirm. Confirm. Sini. Okey je. Confirm je. Apa saya tiba-tiba ada orang? Confirm. Dan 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 dan. Mula-mula berlaku.
I thought I knew you, Elf. But this thing you've become. This is thing. That outrage I hear? Or jealousy? Or temptation? Temptation. What? How dare you? You may worship me if you like. I'll not breathe a word to the others. If you ask nicely. Charaguto. Tu macam rekahan rekahan asyik. Mesti macam ada. Sebab kalau ada monitor kan sedap kan. Jangan beli monitor lagi. Sambar RAM dulu. Upgrade RAM dulu. Kalau tak, tak jalan sama. Kelek kan. Ini intro kena skip pun boleh. Kalau nak. Enak yang tu. Ada fakir tu orang ni siap. Oh. Kalau anak-anak skip tu boleh je. Kau tekan escape button. Atau kau yang leave game je tu. Haa, leave game dia. Tekan leave game. Dia akan skip. Leave game? Haa. Yes. Tukar sampai lobby lah. Masuk lobby. Tu boleh invite lah. Berani seorang-seorang masuk. Ni lah cik-citong putih. Kalau negro tu dah bawa senapang ke tu. Lepas tu wish hunter captain. Yep. Boleh invite kau. Let me in. Baik. Tu. Apa? Tekan shift tab. Ada tu. Tekan dalam game pun boleh. Tekan. Bukan dah play ke? Ha. Boleh. Tekan kat. Tekan je, tekan je. Tekan balik dengan game. Kat game tu. Masih kawal. Pilih satu. Mana satu hero. Paling depan dengan paling belakang. Penyembah mana? Iblis. Atas. Ni. Tak ada apa yang ada biji-biji tu. Ha, jap. Claim. Claim. Invite balik. Kamera jenis apa gitu? Lawa tu kamera dia. Invite. Kat dalam game pun boleh buka tadi. Tak pilih satu. Yang nampak yang kat tengah tu ada biji. Dua biji. Mana? Yang biru dengan yang merah. Pilih satu. Oh. Pilih satu. Salah satu. Alah. Lambat. Dia ada timer. Tak dalam game kau boleh buka ni je. Sekali lah. Shift tab. Kau tekan shift tab, dia boleh buka. Tekan je. Tu kau tutup shift tab lagi. Boleh tutup dah.
Katakan shift tab eh. Dia dah boleh tutup. Nah, nah, tu. Pilih satu lah. Bisa? Boleh je. Pilih je mana-mana. Mister? Confirm. Alah. Lagi sekali, lagi sekali. Kita ada tak? Lagi sekali je kan? Sekali lagi. Ting. Pilih je satu. You know what I think? So confirm eh? Confirm ya. No one does. I don't think you really are certain. Bolehlah. Boleh main dah. I've observed your search for some time now. Spying, is it? Ah, of course. I'm a Wittelgi. That's what we do. Hello. Selamat datang. Kan left click atau slap slap. Lempang lempang. Mana? Ini. Ni main lempang lempang. Tu. Sini sini boleh testing kat sini. Datang sini. Boleh testing. Sangkut. Tutup tutup stream lah. Yang kau punya stream boleh lah. Kata dia sangkut. Oh, okay. Alright. Boleh lah. Boleh kan? Alright. Eh, melempang. Tu ambil. Right click, right click tu boleh dah. Haa, lempang orang ni. Tekan 2 untuk tukar weapon. Dan 2? Haa. Dia jadi range attack. 1 untuk kau punya pedang. Oh. Cing, cing. Do you not think you should work to control your fire lust, Sienna? Whatever for? Aye, obsession never ends well. Boleh ya, yo. Boleh. Except. Flies, deaf to all, except their own egos. Jom, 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 ikut. Tereng. Makan ubat dulu apa? Tereng. Woi. Dwarf pantuk ah. Eh, esok lah. Kamu vegan ke aku? Kamu vegan ke aku dengan tuk ah? Okey. Esok lah main. Alright. Okay. Ting ting ting. Jom. Jangan lompat. Tu ya. Lompat mati. Not much glory in fighting Raki. Kill the leader and we can be done with it. Gimana? Warning. My flames are anything but subtle. Over here, mayflies. Apa ni? These dwarfs. Never doesn't begin to cover it. Find a way to do a storm, stormy. Ding tereng, ding tereng. Pendek ni lah. Shielding round, be ready. Woi, ambil back eh. Oh, rapat ni. Nyeri heal. Kena muka kau. Kek apa jadi? Banyak, gerak, gerak, gerak. Cok, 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 cok.
Dari akan datang lah. Cok. Jai nah, cok. Jangan kata ni. Tapi kan. Cok. Nen. Ini macam dah off the ring ke kau sana. Memang eh? Tempat tu off kan? Dia kena pukul tu eh? Orang tu eh? Pukul. Kalau boleh bunuh lah. Bodoh dari belakang mana datang dengan kejar satu kampung kat belakang bo. Saya pukulkan di belakang sebab dia tak nampak aku pun. Tempat boleh lah kerap go. I see a warp fire thrower. Come with shields, Mayflies. Wait, apa jadi? They seek to free me of the witch, perhaps. Wah, eh, apa benda tu? Tong. Apa benda ni? Ni ada hit. Stop. Punya aku venom. Masih. The soul is willing, but the flesh requires binding. Ni nak ambil. Tekan 3, betul left click. Beli minum. What an odd thing. Nice. The rook onward story. See that? Clover dear. Apa ni? Nah. Oh. Tengok. Hindling everywhere. Ini. Oh, ni. Kenapa ni? Sorry. Aku tahu dia fokus lah. Mak, aku panggil ayah, aku panggil ayah. Jadi gimana ni? Kat sini, kat aku ni. Ada. Ada tu pecah. Fire it. No more fire up. Ya kau nak bunuh aku. Memang salah kau. Tebang deh. Ambil. Aku tu masih FK dah, untuk explore. Okay. Alright. Lari. Gimana? Oh, bawah. Nyeri hit. Boss. Belakang. Bos yang kata aku ni bos. Aku ni ada orang ke sini. Ini
Aduh, bos. Woi, woi, woi. Oh ya. Aduh. Sakit ya, bos. Nah, lagu. Paham. Pambut kau dia. Oh. Baru dengan nyawa dia. Nah, gila pun. Aduh. Aduh. Okay. Kami mana nih? Mati dah dia. Boleh. Ke mana enak? Beri bayang. Karena kena mati. Kena lempang dengan bos. Aku pun hampir mati. Tapi Nana. Jauh ni. Bagaimana? Kristen Ness. Allah. Hanya tikus gemuk lah lo. Kampung dia. Ini orang. Ada orang panggil lu. Apa? Satu tu kan ada masa gitu. Mesti lah ada orang panggil. These stairs go down. Ah, wait. Ah, my life. Reach the top of the bridge. Top of the bridge. Wuih, sakit. Ajeng kau. Jangan penting. Penting amat. Aria. Ini ada purple boat. Oh. Pakai. Lari lari.
Wow. Let's go, let's go. No! You need healing, Bardin. Healing. Kita tadi healing lah, bro. Tend your wounds, Azumgi. Can't fight if you can. Oh, dia ada ke dalam hutan. Tak apa. Tadi dah ada ke dalam. Dia telefon. Blackbird Bridge. So here's a thing. Why don't we trick the Skaven and the Northlanders, eh? Get them at each other's throats. Wouldn't work. Skaven are paranoid little ratties. That's what I mean. Surely they trust outsiders less. Yes, but the Northlanders are not like fools. Apa kan? Sini, one push kan? There's a runner in the shadows. Assassin rat's dead! Hati-hati. Tak ada yang sodok eh. Someone kill that rooting strat! Alright! Come on! Hell for all through! Eh, kau kena heal. Bagi Ana. Ana. Kan dia berdua? Minkah heal kan dia? Ya, mana? Mana? Crit shot, but crit shot is better than none. Ida. John. Gerak. Shredded. Ambush. Aria. One more death. Baik boleh join. Macam. Macam mana aku yang boleh join? Aku tak suram sangat. Baru aku tahu. Ini dia. Aku ni lah. Aku ni dekat tengah orang. Ini dia. Apa ya? Kalau. Yur. Bus. Baiklah aku. Nana, datang. Ni aku bagi. This will hurt, but it will help. Gorillion, I owe you. Jom, jom, jom. I think it's this way. Let's go. Rattling spine, seek cover. It hurts. Tend your wounds, dwarf. Kuno dia. Foto dia. Ni ada heal lagi. Banyak heal. Heal lah. There's only a scratch, soon have it patched up. Jump, jump, jump. Oh, ni pai. Gotcha. Ni mahal ni. Kill the... Oh, atas, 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 nampak. Start clamping yards! Push. Lawan ni. Lawan bos. Kan. Lawan bos. Lepang lah, lepang lah. Aduh. Sakit. Ui, babi ni. Hei, relax. Go, go, go. Ui.
Oh, sakit. Aduh, sakit. Aduh. Sakit. Yep. Tuh ya. Iya. Oke dah. Lepang ya. Wah, jauhnya aku ke tempat. Baru boleh. Sakit ni. Ya main-main ni. Payahnya bos. Oh ni payah lah bang. Jajak. Jajak buka buaya. Ini lah bang. Enemy tak drop ni langsung. Tak ada. Patut drop lah. Susah ni. Ni main veteran. Bodoh. Aduh. Uish, ketembus eh. Hey, Anna. Kiri Anna. Oke. Okay. Aduh. Tak. Gila bong. Aduh. Ya, tutup ya. Nah, ni. Aduh. Aduh. We have many tools sakit. Ayo ya, bos. Ampun, bos. Weh. Blok. Aku belok, tapi ke planting. Ke planting eh? Oh, belok. Woo! Dia pun sini lah. Dia pun sini lah. Woo! Belok, ah. Planting. Aduh, aduh. Sakit. Aduh, mati dah. GG. Payah dah. Tak rasa ni semak lah. Boleh. Payah lah. Aku tu mati. Mana mati lah. Mana mati. Sakit lah boh eh. Nak lah dia lempang tu terpelanting jauh. Orang aku pandai buat ni eh, buat dinding eh. Buat dinding untuk save orang. Buat dinding je eh. So return to keep ke? Apa ni? Return to keep. Mati ya. Ada kota eh? Oh ada. Ada kota. Nice weather today. Buka kota. Nice game eh? Boleh. Aku nak video dah. Boleh. Sweepo apa? Ambil tempat tadi ya? Kita buat paling easy lah dari tu. Paling easy. Okay. Okay, aku take barang dulu. Chat siapa dulu? Ada cek eh? Mana? Dapat kotak eh? Oh. Boleh buka. Kalau tu dah ada item, kau boleh equip. Ada weapon tak? Kalau dapat weapon, kau tekan I. Inventory tu kau tukar weapon. Tukar yang kuat sikit. Nanti abang pai carry. Us.
That's right. Take your time. That's what our enemies are doing. Dapat weapon eh? Oh, dapat. Dapat. Tekan satu kan dua eh? Tak kau tekan I tu boleh tukar weapon. Kau dah tukar. Tak I? Pergi inventory. Oh, sword eh. Kau tukar yang equipment yang baru. Yang kau dapat baru. That king of yours treats Bretonnia as his own private hunting ground. Two legs or four doesn't bother him. That, Barden, is Sigmarite propaganda. Honestly, I'm ashamed of you. Lepas tu? Dah okey lah. Lepas dah tukar baru. Close. Datang masuk ni. Yus. Mana ni lah? Ada. Ha? Tunggu. Ha? Mana orang kau? Oh. Tukar kapak. Boleh. The dwarfs, alas, have allowed the hold of Karak Null to fall into Stephen's hands. Careless, very, very careless. Tapi kita main ini sikit. It's up to us to set matters right and issue a notice of eviction, inked in Ratman blood. Another one, Gorixon's going to be back. Tak tahu pula, boleh join halfway kita tengah main. Apart from me. Apa dia? Belum lagi. I'm not normally one for sneaking around, but killing the leader usually works wonders with Raki. I doubt the result will be as spectacular as in Uber's lake. Karak Null. Can we get moving then before the Skaven die of old age? Mark my word. These mechanisms will still be working when the Empire's ashes. Field famine among them. Like a Kraken toy. Dun-dun-dun. Push. Besar. Ini ada hit. Oh, semua dah ada hit. Sebab yang low difficult. Semua lower difficulty dia ada. Lambat pula. Ada ni. Eh, ni boss eh. Laju eh. Awal lah ada boss. Plastik tu. Aduh. Yap. Tadi gila. Aduh, api pun. Bye. Nanti deh. We have many food to burn. Little tide. Awal ada pun. With this, I toast. Wah. Tu ada hit. Apa jadi? Ya, sini lah. Alamak. Goddess,
Ambil, pakai heal. Sana ada heal kan? Pakai heal. Kenapa? Tekan 3. Mana jalan ni? Kat aku ni ke? Haa, betul lah. Kucung-kucung. Nama tempat yang kucung-kucung. Ya ada apa? Emo. Oh, dalam ni ada revisat. Are there many Skaven swallowers in the Empire? Almost none. Too many believe them a myth. Bunyi apa dah? The water wheels. Look for some way to align them. Ni ada heal. Yang nak boleh ambil. Ni ada heal. Very karena lompat kaki memang tak langsung. Yo, Amazon. Kau daring. Mordo. Orsaur. Banyak. Siapa kau ni? Baca lagi. Bisi-bisi. Once a splendid dwarven form, now blighted, flooded, and worthless. Ciao. Lambat eh kamu ni. Ambil. Pendel mulanya. Gerak-gerak. Wah, lama. Dari masuk ni. Nah, ni ada je. Ni Ana. Ada hit. The hold is infested and the rat king nests atop it all. Da-da, da-da, da-da.
Nào bố này. Bạn nhé. Restoran lah. Jangan lompat sangat. Jatuh kan. Apa yang perlu aku tak nak dulu? Tak kena lompat kan. Ramai ya? Ramai. Bunuhnya. Nyari heal. Tak ada warna. Kalau lama buat aku rasa pakai botol dulu. Pakai botol lagi lah. I can continue so long as the bindings hold. Shield vermin hiding among them. I think we broke the warp fire through her. Botol Okay boys. Oh boss. Okay, hello. Dah last ni. Wow. Gas rat. Somewhere close. Okay bosku. Kata. Stop it. Mother's not. Meh. Kap.
Well, we wanna. Eh, paling asal yang kata. Bodoh yang kata yang paling asal. Repen. Blok. Uf. Lantunnya. Lantun ni. Pukul dia tak betul lah. Aduh, aduh. Lepas, nak mati dia. Okay. Aduh. Tuh, eh. Lari. Mampu enggak? Eh. Mampu mati. Weh, hili-hili. Cok. Ambil hili-hili. Hilo enak. Makan hili enak. Your fire is feeding Sienna. Itu heal, cocok-cocok, kue. How long has this hold been in Skaven hands? One century? Two? Three? A thousand years then. More? 2,302 years, 57 days, 5 hours. Approximately. You were lucky to hit him at all means. Available. Yeah. I need more ammunition. You hear that? Mereka datang, mereka datang. Blok jalan, blok jalan. Itorius. Hui. Saya boleh tidur. Boleh lah. Pada game. Oh, aku setelah bye dah. Mari. Kenapa ni? Boleh reward dulu. Boleh reward lu. Apa weapon baru eh? Ush, pandai eh? Banyak kak? Nak close ke apa? Lepas reward ni. Lepas reward. Ya balik ke sana macam tadi lah kat escape boleh tekan close. Ya dia tentu keep dulu. Escape ah. Ah, nanti balik ke keep tu. Escape. Sampai balik sini. Tengoklah kena buka kota dulu ke kena tutup. Good weather for clawing ratmen. Alright. Lebah biru. Okay, nice. Lebah apa ni? Halo. Lumih.
Okay. Sudahlah.